161 pelajar daripada kalangan keluarga yang kurang berkemampuan dari sekitar Kuantan diraikan sempena program Sentuhan Kasih Yayasan Petronas 2019. Penerima dibawa ke pusat membeli belah untuk membeli kelengkapan menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri. Menurut Pengurus Besar Petronas Pantai Timur, Datuk Wan Muhammad Hasnan Abdullah, setiap pelajar menerima baucer pembelian bernilai RM300 dan duit raya sebanyak RM100. Sejak tahun 2005 lagi, Petronas telah menganjurkan program Sentuhan Kasih dan usaha ini diteruskan oleh Yayasan Petronas demi membantu meringankan beban keluarga kurang berkemampuan untuk menyambut perayaan. Beliau berucap pada majlis berbuka puasa sempena program Sentuhan Kasih Yayasan Petronas 2019 di The Zenith Hotel Kuantan. Pada sebelah petang, seramai 30 orang penerima dibawa membeli barangan set pakaian raya, manakala selebihnya iaitu seramai 131 orang penerima akan dibawa secara berperingkat. Mereka meluahkan perasaan syukur dan gembira apabila terpilih antara penerima. Sebenarnya ayah saya baru lagi meninggal, jadi ini merupakan pertama kali saya mendapat bantuan daripada Petronas. Jadi saya rasa sangat berbesar hati dan sangat bersyukurlah kerana jarang untuk dapatkan bantuan yang sangat besar daripada mana-mana pihak. Rasa bersyukur sebab apa tu? Dipilih antara pelajar boleh kena sumbangan untuk beli barang-barang raya ni dulu lah. Dapat beli apa ni? Ada beli kasut, ada beli baju raya, baju Melayu. Itu nak beli songkok.